Malam ini sebenarnya malam yang agak santai, dan saya pilih untuk meraihkan secara pribadi bagi pihak keluarga. Jadi saya, Azizah dan anak-anak yang tidak terkena COVID semua datang, dan dengan semangat yang meraihkan seorang sahabat yang sangat berjasa. Jadi sebahagiannya saya sampaikan tadi ya, tetapi perhubungan kenalan dengan Saudara Kit Siang ni jangkau lebih atau hampir setengah abad ya. Dan mula-mulanya tidak gampang, tidak mudah, sebab saya dari kelompok Melayu Muslim, Kampung Melayu di Pulau Pinang, Kolej Melayu, dan masa di Universiti Melaya juga memimpin Persekutuan Bahasa Melayu yang sangat prihatin tentang dasar bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, pendidikan, kemiskinan luar bandar. Dan kemudian gerakan ABIM Islam, itu sosok latar belakang pengalaman saya. Jadi agak suka untuk dipertemukan dua sosok yang agak bertentangan. Saudara Kit Siang muncul sebagai tentunya mulanya wartawan, kemudian seorang pemimpin DAP yang pada tanggapan orang Melayu umumnya adalah suatu gagasan baru politik orang Cina yang mencabar kekuatan dominan Melayu pada ketika itu. Itu pandangan persepsi kita. Tetapi alhamdulillah, saya bila dalam pengalaman dalam ABIM, kita membicarakan soal Islam dengan pendekatan yang agak berbeza daripada pahaman biasa. Umpamanya saya sebut tadi, bila kita sebut orang bukan Islam, selalunya dalam teks-teks Islam, hak orang bukan Islam dalam negara Islam, itu teks dia. Tapi pada masa itu kami berbeza pendapat. Kami kata hak masyarakat bukan Islam dalam negara al-ikhtilaf al-ijnas, masa itu negara yang pelbagai kaum dan pelbagai agama. Jadi kita tidak langsung letak kategori yang agak berbeza, dan kerana Malaysia bukan negara Islam dalam konteks maksud negara Islam yang ditafsirkan oleh teori-teori politik Islam termasuk Al-Mawardi dan lain-lain. Bagaimana boleh ada pertemuan? Karena kebetulan dalam debat-debat termasuk Great Economic Debates di Universiti Melaya kita bersama, tetapi peluru kita itu kepada UMNO. Jadi Kit Siang agak fikir pelik juga ya. Ini seorang pemimpin Melayu, pelurunya terhadap UMNO, dia tentu DAP, tentulah pelurunya misalnya semua kepada UMNO. Jadi dia dengar satu dua dalam debate itu, dia pun undang saya makan tengah hari di restoran di Jalan Tunku Abdul Rahman. Nah, itulah saya bagi jamuan makan ganti dah lepas 40 tahun yang lalu. Kemudian bila kita adakan mesyuarat kongres atau muktamar ABIM 79-80 yang temanya Islam dalam masyarakat pelbagai kaum, kita undang semua pemimpin parti politik. Syed Hussein Ali, ketua Parti Rakyat masa itu, dan saya ingat Ustaz Dasuki mewakili UMNO, Ustaz Fadil Noh mewakili PAS, dan Saudara Kit Siang jawab dia akan hadir bagi pihak DAP. Jadi kami dalam mesyuarat ABIM ni fikir, sungguh ke Kit Siang ni takut disilap tempat. Jadi dia datang, dalam ucapan itu kemudian disebut, karena saya di antara yang saya utarakan masa itu sebelum kita menyertai UMNO ya, saya menyanggah pandangan dan ketelanjuran dasar ekonomi baru
yang memperkayakan segolongan kecil dan tidak menunjukkan rasa prihatin terhadap derita masyarakat Melayu yang majoriti. Dan kita beri contoh peristiwa Baling di mana pekebun kecil getah menderita, tidak mendapat pembelaan seperti mana saudagar-saudagar kaya yang dipelihara oleh UMNO. Saudara Kit Siang kemudian bila dengar ucapan itu, beberapa minggu berikut menelefon saya, minta saya hadir dalam retreat pimpinan DAP di Cameron Highlands. Saya agak keberatan nak jumpa dia, Kit Siang, Kirpal Singh, Patu, Chen Manhin. Aku pergi di situ kerana benam lah. Saya bertakut juga. Kit Siang kata, no, ini opportunity untuk ada interaction. You boleh dengar dan mereka juga nak dengar pandangan saudara. Saya pergi dengan Azizah masa itu. Dan seperti mana saya pernah sebut dulu, Kit Siang tentulah kerana dia nak raikan, dia jaga sangat-sangat supaya saya jangan rasa tidak selesa. Jadi saya tengok sosok dia tu, Kit Siang nampak serius, tetapi kemanusiaan dia bimbang, takut saya tidak rasa selesa. Jadi biliknya, makan minumnya, datangnya, duduknya, semua dia betul-betul cara peribadi jaga betul. Jadi saya pun berucap tentang kebebasan, keadilan, demokrasi. Soalan pertama, Kirpal Singh, you truly believe in democracy, in freedom, in justice? My first question, you answer me frankly. Soalan dia, if that's what you said, what have you to say to the suggestion that a non-Muslim can be made Prime Minister of Malaysia? Allah kata, ya pun tak boleh, tak ya pun tak boleh. Jadi saya jawab, it's not a legal question, but realistically, I don't advise you to enter into this discourse because we will not win the case of public opinion. Jadi for now, Mr. Kirpal, I think we should go on, demand rights, quality education and amenities for all our people in this country. Saya takut, betul, takut Kirpal sergah. Yes. Kirpal macam, okey, jawapan tu aku tak lega, ya Allah, aku tidak. Saya panik betul. Baik. Apa dia sosok Kit Siang? Saya masih lagi baru keluar universiti, masih pimpin ABIM. Dia dah keluar Time Bombs in Malaysia, Problems of Nation Building, dan dia tunjuk kecekalan, keberanian dia membahas soal-soal yang sangat sensitif. Soal masyarakat Melayu, bukan Melayu, soal kemiskinan rakyat, soal bagaimana soal isu kaum itu diputar belit untuk menguntungkan kelompok atasan. Dan dia lontarkan beberapa skandal, isu-isu skandal besar yang sebenarnya dalam media, kedudukan media pada masa itu sangat sedikit diketahui oleh rakyat umum. Jadi bagi saya, kalau tanya, ini sumbangan besar dari segi creative thinking, critical thinking dan political awareness dalam sejarah di Malaysia ini. Dari masa itu Mamingko, BMF skandal, dan oleh kerana selepas saya bersama UMNO dan saya lihat Kit Siang nampak betul-betul menyerang soal BMF itu, maka saya sebagai ketua pemuda UMNO masa itu terus mengutarakan usul untuk mengadakan Royal Commission, Suruhanjaya Diraja menyiasat BMF skandal. Itu kali pertama saya ditegur oleh bos saya pada masa itu. Dia kata, just don't respond to the opposition. Maknanya macam takut betul kalau ada Suruhanjaya. Jadi masa itu
Kit Siang itu pukulannya itu persiapan fakta, angka-angka, meneliti, bukan saja menyerang sembrono. Dan ini bagi saya public education. Saya dah beritahu Kit, ya, saya belum beritahu sebelum ini. Buku itu kita bincang dalam Usrah Abim. Bukan maknanya kita nak setuju, tapi kita nak tahu bahawa ada isu-isu besar yang kita tidak tahu dari media di Malaysia. Tetapi isu-isu yang menyentuh kehidupan rakyat dan penyalahgunaan kuasa yang besar. Jadi Kit kemudian tertulis yang lain-lain, termasuklah Unmasking Najib yang kemudian, ya. Tetapi sebelum itu tentulah serangannya kepada pemerintahan atau pimpinan Tun Dr. Mahathir, kemudian Datuk Seri Najib. Tetapi beliau itu cara sangat konsisten. Saya selama ini kalau dalam keluarga keadilan, saya beritahu macam saya Hussein Ali. Dia konsisten capal daripada Universiti Melaya sampailah sekarang. Tapi yang lebih penting itu maknanya ideas tentang pro rakyatnya. Kit dari segi menyanggah tentang ketelanjuran dan corruption, abuse of power, ini bagi saya luar biasa bagi seorang yang cekal dan berani dan mengambil risiko begitu rupa. Kalangan muda jangan bandingkan dengan keadaan sekarang. Keadaan itu, rejim itu jauh lebih diktatorial dan authoritarian. Dia kena faham konteksnya, ya. Dia memerlukan keberanian yang lebih daripada yang kita saksikan sekarang. Orang tidak ada risiko umpamanya untuk mengambil menyatakan sesuatu dan risiko ditangkap esoknya atau hilang, masuk lock up dan juga Akta Keselamatan Dalam Negeri tanpa bicara. Jadi bila kita nilai prestasi dan pandangan seseorang seperti Kit, kita mesti lihat juga konteks zamannya. Konteks zaman dengan sikap prasangka kaum yang begitu tebal, bahawa pandangan umumnya masyarakat Melayu terhadap DAP itu sangat negatif. Tetapi keberanian dia melontarkan, ya, kritikan yang keras terhadap pimpinan Melayu dan juga pimpinan MCA bangsa itu dalam beberapa skandal yang melibatkan juga pimpinan MCA dan MIC seperti krisis atau skandal Mica. Ada isu-isu lain yang juga harus kita ketengahkan. Prasangka ini juga menebal kerana sikap orang Melayu terhadap Cina dan sikap sebagai masyarakat Cina terhadap Melayu dan India dan lain-lain, ya. Prasangka yang ada, yang tebal. Di antara lain kerana faham kolonial, ya, terhadap metos pribumi malas yang dikupas oleh Hussein Alatas umpamanya. Tapi Kit Siang itu bukan saya bicara soal politik, soal kenegaraan, tapi juga soal sensitivity kaum dan prasangka. Dia sebut di antara lain, ya, berbeda dengan tanggapan sebagian orang Melayu. Melayu ini malas, Melayu ini tergantung kepada subsidi, Melayu ini tak kenang budi, senang lupa. Ini pandangan beberapa sosok Melayu yang lebih Inggris pemikirannya, lebih kolonial, berbeda dengan Kit Siang. Kit Siang pemimpin kaum Cina. Apa dia kata? Malays work hard then. There were no lazy natives despite all the produce going to the Japanese. The consequences of being idle were too horrendous to contemplate. This is Rob Kit Siang. It's just a Malay leadership yang berikan pandangan berbeda, bahawa pandangan tentang sikap orientalis atau kolonial yang disebut dalam frasa The Captive Mind in Development Studies yang dikupas oleh Sarjana Hussein Alatas yang saya sebutkan tadi, ya. Dan pahaman ini masih ada. Kalau sudah baca Revolusi Mental, Revolusi Mental itu diterbitkan oleh UMNO tahun 70-an.
edited oleh Senu Abdul Rahman. Dia pandangan ini pandangan bertentangan dengan pandangan Kit Siang. Pandangan UMNO Revolusi Mental itu ialah bahawa orang Melayu ini umumnya tidak ada kefahaman, tidak ada kesedaran, tidak rajin bekerja, terlalu bergantung kepada kerajaan, dan malas. Kit Siang menyangkal ini, dan maknanya kita bicarakan soal peluang dan kemudahan. Dan tentunya dia dalam politik dia lebih sabar, dia kurang menyerang pribadi. Saya masih ingat masa 98, masa kegetiran setelah pemecatan saya, kalau di kalangan reformis itu serangan terhadap Mahathir itu sangat keras. Kit Siang itu lebih menumpu kepada soal dasar, dan ini dia tunjuk kewibawaan dia. Dan saudara Kit, no real statesman retire in the real sense. You retire from a general sense, yes, but I'm sure, and I know you don't retire from your commitment, from the ideals, from championing the cause of justice for all Malaysians, and that I salute you.